بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jamaah Yayasan Taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di pagi ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, kalimat yang merupakan pujian kepada Rabbul Alamin, iaitu Alhamdulillahi Rabbil Alamin, karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, nikmat yang sangat besar, iaitu nikmat sihat dan nikmat masa. Sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, iaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan kejadian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang berkaitan dengan akhlak beliau, dengan sifat beliau, dengan tingkah laku ataupun perbuatan beliau ataupun perkataan beliau dan sebagainya. Nah, insya-Allah taala kita akan sambung pelajaran kita, iaitu pembacaan kitab Syama'ilun Nabi yang dikarang oleh Imam At-Tirmidzi, di mana kitab ini membahaskan tentang kejadian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari pelbagai aspek, sama ada daripada kejadian beliau, kemudian daripada sifat, kemudian akhlak dan sebagainya. Nah, insya-Allah taala pada kesempatan kali ini kita masih lagi membicarakan tentang bab ma ja'a fi aishi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu suatu bab yang menjelaskan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana hadis ini membincangkan tentang kehidupan, ya, kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang dimakan oleh beliau, bagaimanakah beliau itu kesehariannya, apa yang beliau makan, bagaimana keadaan beliau ketika tidak menjumpai sesuatu yang dimakan dan sebagainya. Nah, masih lagi kita berada dalam hadis yang ke-357, ini dalam terjemahan, sedangkan dalam buku originalnya iaitu Syama'ilun Nabi yang disyarah oleh Syekh Abdul Razak, kita sampai pada muka surat yang ke hadis yang ke 372. Hadis yang ke 372, bagi yang mempunyai bukunya silakan buka muka surat yang ke 405. Hadis yang ke 372. Di mana hadis yang ke 372 ini merupakan hadis yang dibawakan oleh Abu Hurairah, dan sebagian besarnya sudah dijelaskan pada minggu lepas. Ada sebahagian lagi yang belum dijelaskan. Iaitu hari itu kita sampai kepada fa'atahu Abu al-Haytham faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ikhtar minhuma faqala ya Rasulullah اختر لي فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن المستشار مؤتمن خذ هذا فإني رأيته يصلي واستوصي به معروفا. Baik.
Jadi sebagaimana yang sudah kita pelajari pada sebelumnya, bahwasanya hadis ini menjelaskan suatu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi keluar dan beliau tidak menjumpai sesuatu, tidak menjumpai seorang pun, kemudian datanglah Abu Bakar. Lalu ditanya oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kenapa kamu datang kepadaku wahai Abu Bakar? Apa yang menyebabkan kamu ini mendatangi aku? Adakah kamu mempunyai keperluan?" Ya. Jadi bertanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada beliau, apa jawaban Abu Bakar? Abu Bakar menjawab, "Kharajatu alqa Rasulullah wa anzuru fi wajhihi." Aku ni keluar untuk menjumpai Rasulullah dan aku ingin memandang wajahnya dan aku ingin mengucapkan salam untuknya. Ini jawaban Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kemudian tak lama kemudian datanglah Umar. Umar pun juga mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun kedatangan Umar ini lain dengan kedatangan Abu Bakar. Kalau kedatangan Umar di sini yaitu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Umar, "Umar, kamu kenapa mendatangi aku? Kamu ada urusan apa? Adakah kamu mempunyai keperluan?" Apa jawaban Umar? "Al-ju'u ya Rasulullah." Nah, ya, ternyata Umar ini mendatangi baginda karena lapar. Mungkin baginda mempunyai suatu makanan sehingga beliau boleh berkongsi makanan tersebut dengan Umar radhiyallahu an. Inilah sahabat. Ya, inilah sahabat radhiyallahu an. Ada di antara mereka yang mendatangi Rasulullah karena kerinduannya, ingin mengucapkan salam, ingin memandang wajah beliau seperti mana yang dilakukan oleh Abu Bakar. Ada juga sahabat yang kelaparan seperti Umar. Dia mendatangi baginda, mungkin baginda mempunyai makanan sehingga baginda dapat memberikan sebagian makanan tersebut kepada Abu Bakar. Lalu mereka bertiga ini mendatangi seorang sahabat yang kaya, mempunyai pokok kurma yang banyak, mempunyai kambing. Siapa nama dia? Iaitu Abul Haisam bin Tayhan Al-Ansari. Abul Haisam bin Tayhan Al-Ansari, setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama Abu Bakar, kemudian bersama Umar, kemudian setelah mereka ini bergerak menuju rumah Abul Haisam bin Tayhan Al-Ansari, lalu mereka itu menjumpai Abul Haisam Al-Ansari, bersembanglah mereka. Lalu Abul Haisam Al-Ansari membawa baginda bersama dua sahabat ini pergi menuju pokok kurma. Lalu di sana mereka mengambil kurma dan lalu memakan kurma tersebut. Nah, setelah mereka makan kurma, baginda, Abu Bakar, Umar, setelah mereka makan kurma, lalu mereka dihidangkan daging kambing oleh Abul Haisam Al-Ansari. Inilah kebaikan daripada sahabat. Jadi apabila seorang sahabat kedatangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka menyibukkan diri untuk memberikan makanan kepada baginda. Di antara mereka ada yang menyembelih kambing, ada yang memberikan roti dan sebagainya. Kemudian setelah itu terjadilah perbincangan di antara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Abul Haisam. Jadi kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau dihidangkan makanan oleh Abul Haisam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Abul Haisam, "Wahai Abul Haisam, adakah kamu ini mempunyai seorang pembantu? Kamu ini mempunyai pokok kurma yang banyak, mempunyai peternakan kambing. Adakah kamu mempunyai pembantu?" Kata baginda Nabi. Lalu apa jawaban Abul Haisam? "Tidak, wahai Rasul. Aku ni tak mempunyai pembantu." Okey, kalau begitu, nanti apabila aku mempunyai tawanan, maka kamu datangi aku. Aku akan memberikan seorang tawanan kepada kamu untuk dijadikan pembantu. Maka pada akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai tawanan. Ini mungkin tawanan perang. Kata kata Abu Hurairah, "Fa'utiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ra'sayn laysa ma'huma salisun." Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai dua tawanan saja, bukan 3 tawanan, tetapi dua tawanan. Fa'atahu Abul Haisam. Maka
Abu Haitham mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk meminta tawanan tersebut. Karena sebelum itu baginda sudah berjanji kepada Abu Haitham, jika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan tawanan perang, maka satu tawanan akan diberikan kepada Abu Haitham sebagai hadiah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelah Abu Haitham ini sampai ke rumahnya baginda Nabi, apa kata baginda Nabi? Ikhtar minhuma. Wahai Abu Haitham, sekarang ni aku mempunyai 2 tawanan. Silakan pilih salah satu di antara 2 tawanan ini yang kamu sukai. Sila pilih. Nak ambil yang mana kamu? Tawanan yang mana yang kamu sukai untuk dijadikan seorang pembantu? Apa kata Abu Haitham ni? Ya Rasulullah, wahai baginda Nabi, ikhtarli. Tengok ni. Macam mana seorang sahabat, dia tidak memilih sendiri. Dia meminta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya dipilihkan oleh baginda Nabi. Supaya baginda Nabi yang memilihkan sendiri. Karena baginda Nabi lebih mengetahui mana salah satu daripada 2 tawanan tersebut yang paling baik. Ya, jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memilihkan tawanan tersebut untuk Abu Haitham. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi bersabda, "Innal mustasyara mu'tamanun." Kata baginda Nabi, sesungguhnya orang yang dimintai nasihat, mu'tamanun, adalah orang yang dapat menjalankan amanah atau orang yang terpercaya. Sesungguhnya orang yang dimintai nasihat, mu'tamanun, adalah orang yang terpercaya atau orang yang amanah. Ini kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada perkataan baginda Nabi kepada Abu Haitham. Khudh hadha fa inni ra'aituhu yusalli. Ni tengok ni. Pilihan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mestilah yang terbaik. Kata baginda Nabi, khudh, ambillah ini. Budak ni ambil. Tawanan ini ambil. Fa inni ra'aituhu yusalli. Karena aku melihatnya dia rajin salat. Masya-Allah, tabarakar rahman. Inilah tawanan perang yang dipilihkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Abu Haitham. Jadi yang dipilihkan adalah orang tersebut sangat amanah karena dia rajin mengerjakan solat. Nah, jadi kalau kita nak tunjuk sesuatu untuk menjadi seorang pemimpin ataupun seseorang yang boleh kita percaya, atau kita nak tunjuk sesuatu untuk menjalankan suatu suatu pekerjaan ataupun tugas, maka kita tengok agamanya macam mana. Ya? Kalau agama dia okey, rajin solat, kemudian rajin puasa, akhlaknya baik, maka kita pilih dia. Ya? Karena dia yang lebih utama. Dia yang lebih mengetahui tentang ilmu agama. Dan kalau dia mengetahui banyak tentang agama, maka tentulah dia adalah orang yang amanah. Ya. Wastausi bihi ma'rufan, dan berbuatlah baik kepadanya. Ini wasiat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Haitham. Jadi untuk tawanan ini langsung dipilihkan sendiri oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, fantalaqa Abu Haitham ila imra'atihi fa akhbaraha biqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelah Abu Haitham ni mendapatkan tawanan tersebut, tawanan yang dijanjikan oleh baginda Nabi kepada Abu Haitham, lalu Abu Haitham pergi menemui istrinya. Pergi menjumpai istrinya, kemudian bercerita tentang apa yang dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Haitham. Dia menceritakan tentang pesan baginda Nabi bahwasanya seseorang yang dimintai nasihat itu adalah orang yang amanah, orang yang jujur. Kemudian dia juga menjelaskan bahwasanya Abu Haitham diperintahkan untuk sentiasa berbuat baik kepada tawanan tersebut, kepada tawanan yang telah didapatkan oleh Abu Haitham. Nah, mendengar cerita itu, faqalat imra'atuhu, kemudian istrinya berkata ni. Jadi apa tanggapan istrinya setelah mendengarkan cerita Abu Haitham gini-gini dan gitu? Nah, kemudian
Istrinya berkata, "Ma anta bibalighin haqqa ma qala fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa bi an ta'tiqahu." Masya Allah, tabarakallah. Inilah istri yang salehah. Kata istrinya sangat mendukung sekali. Sangat mendukung sekali suaminya di dalam berbuat kebaikan. Sehingga istrinya berkata kepada Abul Haisam, ya, "Ma anta bibalighin haqqa ma qala fihi nabi." Sesungguhnya engkau ini belum meraih kebaikan yang sebenar seperti yang diperkatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecuali jikalau engkau melepaskan tawanan itu. Ini kata istrinya. Padahal dua orang ini antara Abul Haisam dengan istrinya kemungkinan besar memerlukan seorang pembantu. Sebab dia mempunyai kebun kurma yang luas. Mempunyai peternakan kambing. Namun apa yang dikatakan istrinya? Jikalau begitu, kamu tidak akan pernah mendapatkan kebaikan seperti yang dikatakan oleh baginda Nabi, kecuali jika kamu memerdekakan tawanan tersebut. Jadi tawanan tersebut yang sudah didapatkan oleh Abu Haisam disuruh dimerdekakan oleh istrinya. Qala, kemudian dia berkata, Abu Haisam berkata, "Fahuwa atiqun." Oke, kalau begitu saya merdekakan dia. Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah lam yab'ats nabiyyan wala khalifatan illa walahu bitanatan." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak mengutus seorang nabi wala khalifatan ataupun penggantinya illa walahu bitanatani, melainkan dia mempunyai dua pengawal pribadi atau dua pendamping. Bitanatun ta'muruhu bil ma'rufi wa tanhahu 'anil munkar. Ya. Satu orang pengawal pribadi, ya, menyuruhnya berbuat kebaikan. Satu pengawal lagi, wa tanhahu 'anil munkari, dan mencegahnya daripada kemungkaran. Wa bitanatun la ta'luhu khabalan, dan satu pengawal lagi la ta'luhu illa khabalan, yaitu tidak akan berhenti berusaha mendatangkan bencana kepadanya. Wa may yuqa bitanata su'i faqad uqiya. Sesiapa yang dipelihara daripada pengawal jahat, wa may yuqa bitanata su', sesiapa yang dipelihara daripada pengawal jahat, ya, faqad uqiya, sebenarnya dia dijaga daripada sebarang kerosakan dan kejahatan. Ini memang maklumlah, seorang nabi, seorang khalifah, ataupun seorang raja, seorang menteri, pasti dia mempunyai dua pengawal ataupun dua sahabat. Yang satu adalah pengawal yang baik atau sahabat yang baik, kemudian yang satu lagi adalah pengawal atau sahabat yang buruk. Di mana satu pengawal itu sentiasa menyuruhnya untuk melakukan kebaikan dan mencegahnya daripada kemungkaran, dan satu sahabat lagi ataupun satu pengawal lagi sentiasa dia berusaha untuk menjerumuskan atau dia tidak berhenti berusaha mendatangkan bencana kepadanya. Jadi bagi orang yang diselamatkan daripada pengawal yang buruk ni, maka dia telah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah hadis yang menceritakan tentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang boleh kita petik dalam hadis ini, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mendapatkan makanan. Begitu juga dengan Umar. Sehingga baginda Nabi bersama Umar, bersama Abu Bakar pergi berziarah kepada seorang sahabat yang kaya yang bernama Abul Haisam. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam bersama Abu Bakar dan Umar, mereka di sana diberikan makan, diberikan hidangan, diberikan kurma dan makanan kambing dan sebagainya. Inilah kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hal makanan. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat sederhana sekali. Bahkan seringkali baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan lapar, tidak mempunyai makanan untuk dimakan. Seperti mana akan dijelaskan lagi dalam hadis berikutnya. Baik, kita pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke
373. Kalau dalam terjemahan, iaitu hadis yang ke-358. Masih lagi menjelaskan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kehidupan yang dimaksud di sini adalah makanan yang dimakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana makanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Adakah beliau sehari-hari makan ataupun beliau itu kekurangan makanan? Hadis yang ke-373 ini merupakan hadis yang dibawakan oleh seorang sahabat yang mulia, Sa'ad bin Abi Waqqas. Masya Allah, tabarakallah rahman. Kita jumpa dengan seorang sahabat yang sangat pemberani. Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ini merupakan seorang sahabat, salah satu daripada sahabat as-sabiqun al-awwalun, yaitu sahabat yang pertama sekali masuk Islam. Kalau tak silap, ada ulama yang mengatakan ini merupakan sahabat yang ketiga ataupun yang keempat ataupun yang ketujuh yang masuk Islam. Makanya beliau itu termasuk as-sabiqun al-awwalun, orang-orang yang paling dahulu masuk Islam. Sa'ad bin Abi Waqqas. Ini perlu diingat oleh kita nih. Sa'ad bin Abi Waqqas. Dan beliau juga, Sa'ad bin Abi Waqqas ini salah satu sahabat yang dijamin masuk surga. Salah satu daripada 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Di antaranya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Bilal, Sa'ad bin Abi Rabah, kemudian Abdurrahman bin Auf, dan sebagainya. Sa'ad bin Abi Waqqas ini salah satu 10 seorang sahabat yang dijamin masuk surga. Ini diberikan catatannya atau dicatat dalam buku ini. Dan Sa'ad bin Abi Waqqas ini merupakan seorang yang sangat pemberani sekali. Bahkan beliaulah yang pertama kali berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Beliaulah yang pertama kali menumpaskan darah di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan beliaulah pertama kali yang berperang menggunakan anak panah. Ini sahabat-sahabat yang mulia nih, Sa'ad bin Abi Waqqas. An Qais bin Abi Hazim qala sami'tu Sa'ad bin Abi Waqqas yaqul inni la awwalu rajulin ahraqa daman fi sabilillahi azza wa jal. Ini Sa'ad bin Abi Waqqas ni bercerita. Katanya, sesungguhnya aku ini merupakan orang yang pertama kali menumpahkan darah. Atau maksudnya ini berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, menegakkan agama Islam. Inilah sahabat bin Abi Waqqas. Jadi Sa'ad bin Abi Waqqas ini merupakan sahabat yang pertama kali berperang atau menumpahkan darah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wa inni la awwalu rajulin rama bisahmin fi sabilillah. Ini yang kedua. Dan akulah yang pertama kali yang melemparkan anak panah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya, dialah orang yang pertama kali berperang menggunakan anak panah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Inilah kehebatan Sa'ad bin Abi Waqqas. Makanya Sa'ad bin Abi Waqqas ini dikenal sebagai orang yang paling hebat, orang yang pemberani. Karena beliau adalah merupakan orang yang pertama kali berperang di jalan Allah, ya, menumpahkan darah di jalan Allah. Kemudian beliau juga orang yang pertama kali melemparkan anak panah untuk berperang di jalan Allah. Lalu katanya, laqad ra'aituni awzu fil 'isabati min ashabi Muhammadin alaihi salatu wassalam. Dan aku menyaksikan diriku berperang di dalam pasukan sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma na'kulu illa waraqas syajari wal hublati. Tengok ni. Macam mana keadaan Sa'ad bin Abi Waqqas bersama sahabat yang lain, terutamanya bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang mereka makan ketika mereka berperang? Tengok ni. Kalau kita menghayati betul-betul hadis ini, mungkin kita akan menangis. Tengok perjuangan sahabat ni ketika mereka berperang. Bayangkan ini berperang. Berperang itu memerlukan tenaga yang cukup, memerlukan bekal yang cukup, termasuk makanan dan istirahat dan sebagainya.
Namun apakah yang dimakan oleh sahabat yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas ni dengan sahabat yang lain ketika mereka berperang? Katanya, ma na'kulu illa waraqas syajari wal hublati. Kami ni tak makan apapun illa waraqas syajari, melainkan daun pokok. Masya Allah, tabaraka rahman. Mungkin di antara kita pertama kali mendengarkan hadis ini, bahwa Sa'ad bin Abi Waqqas bersama baginda Nabi, bersama sahabat yang lain, mereka ketika berperang itu, mereka tidak mempunyai apa-apa untuk dimakan, melainkan daun pokok. Bayangkan, daun pokok dia makan. Daun pokok mereka makan. Kalau kita sekarang, pelbagai jenis makanan ada di meja makanan. Ada roti lah, daging lah, kuah kari, apa dan sebagainya. Banyak sekali. Banyak sekali. Namun kita tengok ni, sahabat jihad, perang di sabilillah, mereka yang dimakan adalah daun pokok. Wal hublati ni, bukan hanya daun pokok. Wal hublati, yaitu tanaman yang berduri. La haula wala quwata illa billah. Hubla di sini disebutkan dalam tafsiran dalam penjelasan Syamsul Razak, yang dimaksud al-hublah yaitu al-hublah naw'un minas syajar, yaitu salah satu jenis tanaman atau salah satu jenis pokok. Kalau kita tengok dalam terjemahan, ianya diterjemahkan sebagai pokok yang berduri. Nah, inilah yang dimakan oleh para sahabat ketika itu. Memang mereka tidak mendapatkan sesuatu untuk dimakan. Jadi terpaksa untuk mengisi perutnya. Mereka makan daun pokok, mereka makan tanaman yang berduri. La haula wala quwata illa billah. Semoga Allah merahmati mereka. Semoga Allah memasukkan mereka ke dalam jannah tanpa hisab. Nah, inilah yang terjadi kepada para sahabat. Kemudian, karena mereka makan daun dan jenis tanaman yang berduri, hatta taqarrahat ashdaquna. Masya Allah, tabaraka rahman. Inilah untuk mengganjal perut mereka ya. Hatta taqarrahat ashdaquna, sehinggalah tepi mulut kami ni luka. Bagian tepi mulut yang mengunyah ni luka. Karena bekas daripada ni dari tumbuhan yang berduri tadi. Bayangkan, tumbuhan yang berduri atau tanaman yang berduri dimakan oleh mereka untuk mengisi perut mereka, sehingga mulutnya itu berdarah. Wa inna ahadana la yad'u kama tad'u asyatu wal ba'ir. La haula wala quwata illa billah. Sesungguhnya salah satu di antara kami la yad'u kama tad'u asyatu wal ba'ir, membuang hajat seperti mana buang hajat kambing dan unta. Jadi ketika mereka buang hajat, mereka mau berak, mereka berberak seperti mana berak unta dan berak kambing. Apa yang mereka keluarkan? Seperti berak kambing. Kita tahu berak kambing macam mana, berak unta macam mana. Itulah berak mereka. Kenapa mereka demikian? Karena yang dimakan oleh mereka adalah waraqas syajar. Daun. Bayangkan daun. Hublah. Jenis tanaman yang berduri. Dan ini biasanya dimakan oleh unta. Nah, jadi hajat mereka tuh, buang hajat mereka atau berak mereka persis sama 100% dengan berak kambing dan unta. Nah, inilah penderitaan yang diderita oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Tetapi walau demikian, mereka itu berbahagia. Masih berbahagia. Kenapa? Karena mereka itu memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan balasan bagi mereka adalah syurga. Termasuk jaminan bagi sahabat yang mulia Sa'ad bin Abi Waqqas, itu syurga. Jadi walaupun apa yang mereka makan, ya,
tidak kesah. Tak masalah. Yang penting mereka itu dapat menjalankan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aduh, macam mana kehidupan dulu Jadi apa yang dimakan oleh sahabat kadang-kala mereka makan daun pokok dan tanaman yang berduri. Kalau kita ingat, kalau kita tengok kita sekarang ni, Masya Allah, Alhamdulillah, semua nikmat Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada kita. Lalu di antara kita ada yang tidak bersyukur, kemudian ada yang masih kurang lagi dan sebagainya. Makanya Allah Subhanahu Wa Taala berkata, "Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Maka nikmat yang manalah? Maka nikmat yang bagaimanakah kamu itu dustakan? Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wa asbahat banu asadin yawzuruni fid din. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas, ya, dan kabilah Asad yawzuruni fid dini, ya, mengejek aku, mengejek cara aku mengerjakan solat. Jadi Banu Sa'id ini mengejek Sa'ad, memfitnah Sa'ad bahwasanya solat Sa'ad itu adalah solat yang buruk, solat yang tidak baik. Ya. Jadi di sini ada catatan, Sa'id bin Abi Waqqas diangkat oleh Khalifah Umar menjadi gubernur Basra atau Kufah. Dia pemimpin yang adil. Banu Asad tidak suka kepada Sa'ad. Mereka berdusta kepada Khalifah dengan tuduhan bahawa Sa'ad bin Waqqas tidak mengerjakan solat dengan elok. Inilah salah satu fitnah yang dilontarkan oleh oleh Banu Asad kepada Khalifah Umar radhiyallahu anhu. Jadi seorang sahabat ini yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas ini difitnah oleh oleh Banu Sa'ad bahwasanya Sa'ad bin Abi Waqqas ini solatnya tidak baik. Solatnya tidak elok. Laqad khiftu wa khasirtu idzan wa dhalla amali. Kalau begitu, kata Sa'ad bin Abi Waqqas, jikalau solatku tidak betul ataupun solatku tidak elok, laqad khiftu wa khasirtu, maka aku ini sungguh merugi, menjadi orang yang rugi. Idzan wa dhalla amali, dan sia-sialah amalku. Jadi walau bagaimanapun Sa'ad bin Abi Waqqas ini walau bagaimanapun beliau itu tetap difitnah, padahal beliau adalah seorang sahabat. Beliau difitnah oleh Banu Asad bahwasanya salatnya tidak begitu bagus oleh Banu Sa'ad. Baik. Kemudian kita pindah kepada hadis yang ke-374. Hadis yang ke-374 ini masih lagi menceritakan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi hadis tadi itu menjelaskan bahwa baginda itu pernah suatu hari tidak mendapatkan suatu makanan apapun, melainkan beliau dengan para sahabat itu pernah memakan daun pokok dan tumbuhan yang berduri. Dalam terjemahan hadis ini, yaitu hadis yang ke-359, dalam buku originalnya hadis yang ke-374, di mana hadis ini dibawakan oleh Khalid bin Umair dan Shuwaish Abu Ruqad. Khalid bin Umair dan Shuwaish Abu Ruqad. Khalid bin Umair dan Shuwais Abu Ruqad berkata, qala, ba'asa Umar ibn al-Khattab Utbah bin Ghazwan wa qala intaliq anta wa man ma'ak hatta idza kuntum fi aqsa bilad al-Arab wa adna bilad al-Ajam فأقبلوا حتى إذا كانوا بالمربد وجدوا هذا الكداد فقالوا ما هذه؟ قالوا هذه البصرة فساروا حتى إذا بلغوا خيال الجسر الصغير فقالوا ها هنا أمرتم فنزلوا فذكروا الحديث بطوله.
Jadi dalam hadis ini, Khalid bin Umair dan Shuwais Abu Ruqad berkata, bahwasanya Umar bin Al-Khattab pada suatu hari mengutus seorang sahabat Utsbah bin Ghazwan. Mengutus seorang sahabat Utsbah bin Ghazwan. Kata Umar, intalik anta wa man ma'ak. Pergilah bersama rombonganmu. Pergilah kamu bersama pasukanmu yang berjumlah 300 orang. Dalam terjemahan disebutkan yang berjumlah 300 orang. Jadi Utsbah bin Ghazwan ini diperintahkan oleh Umar bin Al-Khattab bersama pasukannya, mungkin ini disuruh untuk berjihad di sabilillah, pergi berperang. Ya. Hatta idza kuntum fi aqsa biladil Arab wa adna biladil Ajam. Sehinggalah kamu semua tiba di negeri Arab yang paling hujung dan negeri asing yang paling berhampiran dengan wilayah Arab. Fa'aqbalu hatta idza kanu bil mirbadi wajadu hadzal kadzan. Ya. Dengan itu Utbah bin Ghazwan dan pasukannya berkelana pergi sehingga mereka tiba di Mirbad, yaitu di Basrah. Di situ mereka menemukan sebiji batu lunak berwarna putih yang berbentuk seperti telur. Jadi setelah mereka itu sampai di Mirbad, yaitu di Basrah, mereka di sana menemukan suatu batu yang lunak, yang mana batu tersebut berwarna putih, ya, yang berbentuk seperti telur. Al-Kadzan. Faqalu, maka mereka bertanya, ma hadhihi, apakah ini? Jadi mereka tidak tahu batu yang lunak ni, yang berbentuk telur, yang berwarna putih ni, dia ni apa sebenarnya? Ma hadhihi, apa ini? Qalu, mereka menjawab, hadhil basratu. Ini adalah batu Basrah. Ini adalah batu Basrah. Fasaru hatta idza balagu khiyal al-jisr as-saghir. Maka mereka meneruskan perjalanan sehingga mereka tiba di hadapan sebuah jembatan kecil yang merentangi sungai Dajlah. Faqalu, maka mereka satu sama lain berkata, Hahuna umirtum. Hahuna umirtum. Disinilah kita diperintahkan berhenti bagi membina pangkalan menahan serangan daripada bangsa Persia. Mereka pun singgah di tempat itu. Kemudian Khalid bin Shuwais membacakan hadis itu sehingga selesai. Tadzakurul hadisa bitawilihi. Qala Utsbah bin Ghazwan berkata. Faqala Utsbah bin Ghazwan berkata, laqad ra'aituni. Ini cerita daripada Utsbah bin Ghazwan. Kalau tadi itu cerita daripada Sa'ad bin Abi Waqqas. Sekarang ni cerita daripada Utsbah bin Ghazwan, apa yang dia makan bersama sahabat lain ketika mereka berperang. Laqad ra'aituni wa inni lasabi'u sab'atin ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Utsbah berkata, sesungguhnya aku ini menyaksikan, ya, sesungguhnya aku ini menyaksikan wa inni lasabi'u sab'atin ma'a Rasulillah, dan sesungguhnya aku ini merupakan 7 yang pertama masuk Islam. Jadi Utsbah bin Ghazwan ini merupakan salah seorang daripada 7 sahabat yang masuk Islam pertama kali. Ini termasuk pada as-sabiqun al-awwalun lah. Ya. Kata dia lagi, malana ta'amun illa waraqatus syajarah. Aku ni tidak mempunyai makanan melainkan daun pokok. Hatta taqarrahat ashdaquna, sehinggalah menyebabkan tepi mulut kami luka-luka. Faltaqattu burdatan qasamtuha baini wa baina Sa'ad bin Abi Waqqas. Kemudian aku pernah memungut sehelai kain burdah, ya, kain burdah ataupun selimut. Jadi kata Utsbah bin Ghazwan ni, aku ni mendapatkan sehelai kain ataupun selimut, yang mana aku bagi menjadi 2. Satu untuk aku,
Satu aku berikan kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Kata Ghazwan. Kata Uzbah bin Ghazwan. Fama minna min awla'ika sab'ati ahadun illa wa huwa amiru Misrin min al-amsar wa satujarribuna al-umara'a ba'dana. Fama minna min ula'ika sab'ati ahadun illa huwa kami bertujuh. Yang pertama masuk Islam setiap kami menjadi pemerintah di salah satu wilayah. Dan kamu semua akan menguji dan membanding-bandingkan para pemimpin selepas kami. Lalu kami mendapati mereka tidak seperti kami. Ini menceritakanlah bahwasanya dulu ni aku ni merupakan orang, kami ni merupakan 7 sahabat yang pertama kali masuk Islam. Lalu kami menjadi, setiap kami ini menjadi pemimpin ataupun pemerintah di setiap kawasan atau di setiap wilayah. Ini cerita apa ni? Cerita Uzbah bin Ghazwan. Jadi apa yang boleh kita petik pemahaman daripada hadis ini, iaitu bahwasanya para sahabat radhiyallahu anhu, ya, di antara mereka tidak mempunyai makan untuk dimakan sehinggalah mereka makan daun pokok. Makan daun pokok. Dan di antara mereka mulutnya ada yang berdarah daripada bekas makanan tersebut. Ini kehidupan ataupun perjuangan sahabat dulu, ya. Masya Allah tabaraka rahman. Begitu besarnya perjuangan mereka. Banyak rintangan, banyak kekurangan. Di antara mereka ada yang mendapatkan kelaparan dan sebagainya. Kemudian hadis yang ke-375 dalam terjemahan yaitu hadis yang ke-360. Masih lagi menceritakan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang dibacakan tadi itu merupakan hadis yang bertaraf hasan. Sekarang ni hadis 375. Hadis ini dibawakan oleh Anas bin Malik yang merupakan pembantu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Sabitun an Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ukhiftu fillahi wa ma yakhafu ahadun wa laqad udhitu fillahi wa ma yu'dha ahadun wa laqad atat ali 30 min baini laylatin wa yawmin wa mali wa li bilalin ta'amun ya'kuluhu dhu kabidin illa syai'un yuwarihi ibtu bilalin. Masya Allah. Cerita ini sangat mengenaskan sekali. Tengok ni macam mana kata Anas di dalam menceritakan keadaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama Bilal. Yang mana beliau itu tidak menjumpai atau mendapatkan makanan. Ya. Kata Anas bin Malik bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Laqad ukhibtu fillahi. Sungguh aku ini ditakut-takutkan, diancam oleh orang-orang kaum musyrikin fillahi karena menjalankan dakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata baginda Nabi, aku ni selalu ditakut-takuti oleh orang-orang kafir Quraisy, oleh orang-orang musyrikin karena menjalankan dakwah Islam. Wa ma yakhafu ahadun, dan tidaklah ada seorang pun yang ditakut-takuti seperti aku. Wa ma yakhafu ahadun, dan tidak seorang pun yang ditakut-takutkan seperti aku ini. Wa laqad udhitu fillahi wa ma yu'dha ahadun. Jadi ini yang pertama menceritakan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu selalu diancam. Diancam oleh orang kafir Quraisy, diancam oleh orang musyrikin Quraisy dan sebagainya. Dan yang mengancam adalah pamannya sendiri, yaitu Abu Lahab dan para pembesar-pembesar Quraisy seperti Umayyah bin Khalaf, seperti Al-Walid bin Al-Mughirah dan pembesar-pembesar Quraisy yang lain. Mereka selalu mengancam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan diperangi, akan dibunuh dan sebagainya. Walaqad uditu fillahi wa ma yu'dha ahadun, dan aku disakiti, ya. Dan aku disakiti karena menyampaikan agama Allah. Walaqad uditu fillahi, dan aku disakiti karena menyampaikan agama Allah.
Wa ma yu'da ahadun, dan tidaklah seorang pun yang disakiti seperti mana aku disakiti. Walaqad atat alayya salasun min baini lailatin wa yawmin wa mali wa li bilalin ta'amun ya'kuluhu dhu kabidin. Ini tengok ni. Ni kehidupan Nabi. Kata baginda Nabi, aku bersama Bilal pernah 30 hari 30 malam tidak mendapatkan makanan yang patut untuk dimakan. Ni tengok. Bagaimana keadaan baginda Nabi SAW bersama Bilal. Bayangkan ni, 30 hari 30 malam, maknanya 1 bulan. 30 hari 30 malam berturut-turut tidak mendapatkan makanan. Illa syai'un yuwarihi ibtu Bilalin. Melainkan hanya sedikit sahaja makanan yang tersimpan atau yang diletakkan di bawah di bawah ketiak Bilal. Jadi makanan yang sedikit itu digantungkan ataupun disimpan di bawah ketiak. Bukan di ketiaknya, tetapi di bawah ketiak. Mungkin dia digantungkan di bawah ketiak. Itulah yang dimakan oleh baginda Nabi SAW bersama Bilal selama 30 hari. Dan makanan tersebut adalah makanan yang sangat sedikit. Bayangkan 1 bulan, 30 hari, 30 malam. Itulah kehidupan baginda Nabi SAW. Jadi kalau kita memang betul-betul menghayati, memikirkan betul-betul, merenungkan tentang kehidupan baginda Nabi SAW, kita lebih yakin bahwasanya hidup itu adalah sementara. Dan apa yang kita punyai termasuk harta benda, rumah yang sangat mewah, kereta yang banyak, dan anak yang banyak, semuanya akan musnah, akan mati, akan dikembalikan kepada yang memilikinya, kepada pemiliknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita jangan terlalu berbangga-bangga. Jangan kita terlalu bahagia karena kita mempunyai harta yang banyak, mempunyai makanan yang cukup, mempunyai simpanan yang cukup. Tengoklah baginda Nabi SAW bersama para sahabat. Ada yang makan daun pokok, ada yang makan tanaman yang berduri. Bahkan baginda bersama Bilal 30 hari 30 malam tidak mempunyai makanan kecuali makanan yang sedikit. Sadarlah wahai insan, sadarlah kita, lebih banyaklah kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Infakkanlah harta yang kita punyai. Jangan kita simpan. Semua harta yang kita punyai itu akan binasa dan akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti ketika yaumul hisab. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im." Dan semua nikmat-nikmat yang aku berikan kepadamu akan ditanya. Emasmu, perakmu, hewan ternakmu, keretamu, rumahmu, makananmu akan ditanya semua. Semua akan ditanya nanti. Maka berpandai-pandailah kita untuk menginfakkan harta benda kita di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengoklah kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi orang kaya bukan tidak mampu. Bukan tidak mampu untuk menjadi orang kaya. Betapa banyaknya harta rampasan yang didapatkan oleh kaum muslimin ketika peperangan. Betapa banyaknya para sahabat yang memberikan hadiah kepada baginda Nabi. Istri baginda adalah Khadijah, orang yang paling kaya. Lalu kenapakah baginda Nabi SAW kehidupannya tidak berkecukupan? Sering lapar, tidak menjumpai makanan. Itulah baginda Nabi SAW. Tidak memerlukan dunia. Karena dunia itu akan binasa. Dan tentang dunia itu panjang urusannya nanti di yaumil qiyamah. Semoga kita dimudahkan nanti di dalam menjawab soalan Allah Subhanahu wa Ta'ala di yaumil qiyamah tentang dunia yang kita miliki, tentang harta kita. Makanya
agar kita terselamat, agar kita mudah nanti, soalan-soalan kita mudah di yaumil hisab, maka harta benda kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingatlah bahwa hidup itu adalah sementara. Wa ma mata'ul hayatid dunya illa qalil. Sesungguhnya kelezatan, kenikmatan, kesenangan di dunia itu adalah sedikit sekali. Sangat sedikit. Sangat-sangat sedikit. Inilah kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita menghayati kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Masya Allah, kita akan sadar bahwasanya harta ataupun kesenangan dunia itu tidak berarti. Kehidupan yang sesungguhnya bagi orang Islam adalah di mana? Yaitu di akhirat, yaitu di jannah. InsyaAllah ta'ala. Baik. Kita pindah kepada hadis seterusnya, yaitu 376. Yaitu hadis yang ke-376. Ini hadis hampir tamat. Mungkin dalam untuk bacaan kitab Syama'ilun Nabi ini mungkin ada 3 pertemuan lagi ataupun 2 pertemuan. Nah, tengok nih. Tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qatadah menceritakan daripada Anas bin Malik. Jadi hadis ini masih lagi hadisnya Anas bin Malik. Kalau kita tengok dalam terjemahan hadis 361. حدثنا قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يجتمع عنده غداء ولا عشاء من خبز ولحم إلا على ضفف. Tengok ni. Comilnya hadis ni. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Anas bin Malik, sesungguhnya baginda Nabi, tengok ni, tidak pernah makan roti dicampur dengan daging dalam satu masa pada waktu siang ataupun malam. Jadi kata Anas bin Malik ni, pembantunya sendiri yang melihat ni. Jadi kata Anas bin Malik, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah makan roti dicampur dengan daging. Ya, dicampur dengan daging pada satu masa di waktu siang ataupun malam. Illa ala dhafafin, kecuali apabila baginda makan beramai-ramai dengan para sahabat. Jadi apa maksud daripada hadis ini? Maksudnya adalah, kata Anas bin Malik, ketika baginda makan, beliau itu kebanyakannya tidak mencampur makanan roti tersebut dengan daging. Tidak dicampur, makan roti saja. Kecuali apabila beliau itu makan dengan para sahabat. Kalau beliau makan beramai-ramai dengan para sahabat, beliau memakan roti dengan daging. Untuk diri beliau, kata Anas bin Malik, lam yajtami, tidak makan daging bersamaan dengan roti. Tapi ini tidak selalunya. Kadang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau ada jemputan makan roti dengan daging. Mungkin hadis ini menjelaskan tidak selalunya ya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan roti yang diasingkan dengan daging. Kecuali beliau apabila makan bersama para sahabat. Qala Abdullah gurunya Imam At-Tirmidzi berkata, qala ba'duhum, di antara para ulama mengatakan maksud daripada dhafafin huwa kasratul aidi, yaitu banyak tangan. Banyak tangan itu maksudnya dimakan dengan orang ramai, dengan para sahabat. Jadi kalau baginda makan dengan para sahabat, beliau makan roti dicampur dengan daging. Itu pun kalau ada.
Kalau tak ada, makan apa yang ada. Dan hadis ini tarafnya adalah sahih. Baik, kita pergi kepada hadis yang ke-377. Dalam buku terjemahan hadis yang ke-362. Masih lagi menjelaskan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dibawakan oleh Naufal bin Iyas Al-Hudhali. Ya. An-Naufal bin Iyas Al-Hudhali قال كان عبد الرحمن بن عوف لنا جليسا وكان نعم الجليس وإنه انقلب بنا ذات يوم حتى إذا دخلنا بيته دخل فاغتسل ثم خرج وأتينا بصحفة فيها خبز ولحم فلما وضعت بكى عبد الرحمن فقلت يا أبا محمد ما يبكيك؟ فقال هلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يشبع هو وأهل بيته من خبز الشعير فلا أرانا أخرنا لما هو خير لنا ما شاء الله تبارك الرحمن. Kata Naufal bin Iyas Al-Hudhali, dia menceritakan bahwasanya pada suatu hari dia menceritakan kana Abdurrahman bin Auf lana jalisan. Bahwasanya Abdurrahman bin Auf ini merupakan kawan yang paling baik. Lana jalisan adalah kawan berbual. Jalisan ini adalah kawan berbual. Kalau kita tengok dalam terjemahan adalah sahabat kami. Jadi jalisan ini maknanya kawan, kawan. Ya, kawan berbual lah, kawan dekat. Wa kana ni'mal jalis. Dan Abdurrahman ini merupakan kawan berbual yang paling baik, sahabat yang paling baik. Sebab Abdurrahman bin Auf ini merupakan orang yang kaya juga. Dan Abdurrahman bin Auf ini salah satu sahabat yang dijamin masuk surga. Sama dengan Sa'ad bin Abi Waqqas. Wa innahu qalaba bina data yawmin hatta idza dakhalna baitahu. Tengok ni. Kami pulang bersama dari suatu tempat dan singgah di rumahnya. Jadi kata Naufal bin Iyas Al-Hudhali ni, suatu hari bersama Abdurrahman bin Auf pulang atau kembali ke rumah bersama, dan Naufal bin Iyas ini berziarah ataupun singgah di rumahnya Abdurrahman bin Auf. Hatta idza dakhalna baitahu dakhala faghtasala. Sehingga kami sampai di rumahnya dan Abdurrahman bin Auf masuk ke rumahnya, kemudian dia mandi. Setelah mandi, summa kharaja wa utina bi sahfatin fiha khubzun wa lahmun. Inilah kedermanan para sahabat. Jadi apabila kawannya datang ke rumahnya, dia dihidangkan dengan makanan. Sama yang terjadi dengan Naufal bin Iyas ni. Ketika Naufal bin Iyas singgah ke rumahnya Abdurrahman bin Auf, maka Abdurrahman bin Auf menjamu tetamunya, memuliakan tetamunya dengan dihidangkannya makanan. Wa utina bi sahfatin fiha khubzun wa lahmun, dan kami dihidangkan sepinggan makanan yang di dalamnya terdapat khubzun wa lahmun, yaitu roti dan daging. Masya Allah. Jadi Naufal bin Iyas ini dihidangkan makanan roti dan daging. Oleh siapa? Yaitu oleh Abdurrahman bin Auf. Falamma wudi'at baka Abdurrahman faqultu. Nah, setelah makanan itu dihidangkan, tiba-tiba Abdurrahman ini menangis. Kenapa dia menangis kira-kira? Fakultuh, maka aku bertanya nih. Kata Naufal bin Iyas,
Faqultu, maka aku bertanya, ya Aba Muhammad. Nama dia adalah Muhammad. Ya, Abdurrahman ni nama dia, anak dia adalah Muhammad. Jadi dia dipanggil Aba Muhammad. Ya Aba Muhammad, wahai Bapak Muhammad, wahai ayah Muhammad, ma yubkik? Apa ni kamu ni menangis? Kenapa ni kamu menangis? Apakah yang menyebabkan kamu ini menangis? Aku dihidangkan makanan, lalu tiba-tiba kamu setelah menghidangkan makanan kepadaku, kamu menangis. Faqalah, maka Abdurrahman bin Auf menjawab, halaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yashba' huwa wa ahlu baitihi min khubz asy-sya'ir. Jadi kata Abdurrahman ni, aku teringat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu wafat dan keluarganya dalam keadaan lapar, tidak kenyang dari makanan roti berli. Jadi kata Abdurrahman bin Auf, aku teringat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah wafat, keluarganya itu tidak pernah kenyang makan roti berli. Itulah kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mengingat hal itu, mengingat cerita itu, ya, mengingat memori itu, Abdurrahman ini menangis. Jadi apa yang dimiliki oleh Abdurrahman semuanya ada, makanan ada, dihidangkan kepada sahabatnya Naufal. Lalu setelah menghidangkan, tiba-tiba ingat kepada baginda dan keluarganya. Baginda diwafatkan dalam keadaan keluarganya itu lapar. Tidak kenyang. Ya, tidak kenyang. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, Rasulullah SAW dan keluarga baginda tidak pernah kenyang memakan roti daripada tepung berli. Allahu Akbar. La hawla wa la quwata illa billah. Bagaimanakah dengan kita? Kadang kita ni kurang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Isteri kita memasak, ya, memasak, penat-penat dia memasak. Kadang kita tidak memakannya, kadang kita masih komen, ini masakan apa? Ini kurang sedap lah, kurang inilah, kurang itulah, dan sebagainya. Padahal semua menu sudah ada. Nasi ada, kuah pun ada, ayam ada, lembu pun ada, daging ada, semua ada. Tapi dia masih kata, kamu ini masak apa? Ini kurang sedap. Dia masih komen. Takkan kita hari-hari makan macam ni? Allahu Akbar. La hawla wa la quwata illa billah. Apa yang ada kita makan. Jangan kita komen. Kalau kita tak nak makan, jangan kita mencaci makanan. Itulah akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala urana ukhirna lima huwa khairul lana. Inilah yang juga menjadi penyebab kepada Abdurrahman bin Auf kenapa dia menangis. Selain dia mengingat kepada kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia pun berkata, apabila saat ini kita dibiarkan hidup berkelapangan, aku tidak menganggap hal itu sebagai kebaikan buat kita. Jadi apa yang kita miliki ini, belum tentu ianya akan menjadi milik kita dan belum tentu ianya akan mendatangkan kebaikan kepada kita sehingga mati. Cuman penjelasannya, hadis ini adalah tarafnya dhaif. Tarafnya dhaif. Ya. Hadis yang ke 377 ini. Hadisnya adalah hadis dhaif. Tetapi ala kulli hal, dilihat dari segi maknanya, mungkin ada yang betul. Karena kehidupan sahabat dan juga baginda Nabi SAW tidak jauh beza. Cuman kehidupan Rasulullah SAW lebih
istilahnya lebih dahsyat daripada kehidupan mereka. Maksudnya kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkekurangan. Kalau sahabat ada yang kaya, ada yang punya ternak dan sebagainya. Tapi kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masya-Allah tabarakallah. Baik. Dan hadis ini merupakan hadis yang paling terakhir dalam bab kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang kita seronoklah kalau kita belajar tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita supaya kita ni tidak terlalu berambisi, tidak terlalu berlomba-lomba untuk mengumpulkan kehidupan dunia, untuk mengumpulkan harta dan sebagainya, kita banyak membaca cerita ataupun hadis-hadis yang menjelaskan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita tengok orang atau kawan kita yang lebih kaya, yang lebih berkemampuan daripada kita, berada di atas kita, kita terus ingat perjalanan atau kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang mereka miliki nanti akan musnah, akan hancur. Tidak ada yang akan mereka bawa ke dalam kubur melainkan amalan-amalan baik mereka. Tak payah susahlah kita kalau tidak mempunyai ini, tidak mempunyai itu. Memang seperti itulah kehidupan orang Islam. Selalu dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pelbagai kekurangan, dengan pelbagai cobaan yang lainnya. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ kata Allah Subhanahu wa taala, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ dalam surah Al-Baqarah, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ مِنَ الْجُوعِ dan aku coba kamu dengan kekurangan, dengan lapar, kekurangan harta, anak dan sebagainya. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ dan aku coba kalian daripada takut, wal-ju'i dan lapar. Memang itulah kehidupan orang Islam. Kita boleh terima. Baik, sekarang kita bab yang ke-53 iaitu babu ma ja'a fi sinni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iaitu tajuk yang menjelaskan tentang sinni Rasulillah. Apa sinni di sini? Iaitu usia, umur baginda Nabi. Berapakah umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga wafat? Ini ada 3 hadis. Bukan 3 hadis ya. Ada 3 pendapat. Ya, pendapat tersebut dalam hadis lah, disebutkan dalam hadis. Ada yang mengatakan 63, ada yang mengatakan 60, ada yang mengatakan 65. Kita tengoklah. Berapakah umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga beliau wafat. Hadis yang pertama merupakan hadis yang dibawakan oleh Abdullah ibn Abbas. Haddatsana Amr ibn Dinar an Ibn Abbas qala makatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi Makkah 13 sanatan yuha ilaihi wa bil madinati ashran wa tuwaffiya wa huwa ibn 63. Nah, tengok. Inilah umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Abdullah ibn Abbas, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menetap di Mekah 13 sanatan, 13 tahun. Ini maksudnya setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus. Yuha ilaihi dan wahyu diturunkan kepada baginda. Jadi maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menetap di Mekah selama 13 tahun di mana beliau sallallahu alaihi wasallam wahyu diturunkan kepadanya. Jadi setelah wahyu diturunkan kepadanya, beliau menetap di Mekah itu selama 13 tahun. Dan umur beliau diangkat menjadi nabi dan rasul adalah 40 tahun. 40 tahun. Berarti 40 ditambah 13 adalah 53. Ya, 53. Wabil Madinati ashran. Sedangkan di Madinah beliau menetap selama 10 tahun. 53 campur 10 adalah 63.
Wa tuwaffiya wa huwa ibnu 63 dan beliau diwafatkan dalam keadaan berumur 63 tahun. Hadis ini adalah hadis sahih, diriwayatkan juga oleh Imam Al-Bukhari, hadis yang ke-3903 dan Muslim 2351. Jadi diingat ya. Apabila perlu dicatat dalam buku. Umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah 63. Jadi 53 campur 10 adalah 63. Inilah umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ini hadis yang pertama yang menjelaskan tentang usia baginda. Hadis yang kedua yaitu hadis yang ke-379. Kalau kita tengok ni dalam terjemahan dia, hadis yang ke-364. Tengok ni. Dan hadis ini dibawakan oleh Muawiyah radhiyallahu anhu. An Jarir an Muawiyah annahu sami'ahu yakhutub qala مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63 وأبو بكر وعمر وأنا ابن 63. Daripada Jarir pernah mendengar Muawiyah berkhutbah. Jadi pada suatu hari Muawiyah ini berkhutbah. Lalu dia berkata dalam khutbah tersebut, Mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat ketika baginda berusia 63 tahun. Ibnu 63. Berumur 63 tahun. Ini dicatat nih. Abu Bakar dan Umar juga begitu. Wa Abu Bakar wa Umar. Abu Bakar dan Umar juga begitu. Wa ana ibnu 63. Dan aku juga berumur 63. Jadi kata Muawiyah, mungkin saja. Sekarang ni aku berumur 63. Mungkin saja aku diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan usia 63. Cuman kenyataannya Muawiyah ini wafat apabila beliau itu berusia 80 tahun. 80 tahun. Inilah hadis yang ke-379. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu usianya adalah 63. Ini hadis yang kedua. Sekarang kita tengok hadis yang ke-380. Dalam buku terjemahan, hadis yang ke-365. An Aisyah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam mata wa huwa ibnu 63 sanatan. Ini banyak nih. Yang menceritakan usia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah 63. Ini banyak. Banyak hadisnya. Di antaranya adalah diriwayatkan oleh istri beliau sendiri daripada Aisyah. Kata Aisyah, sesungguhnya baginda Nabi wafat dalam keadaan usia 63 tahun. Ini sama nih. Dengan hadisnya Muawiyah, dengan hadisnya Ibnu Abbas ni sama. Umur 63. Okey, sekarang kita tengok hadis yang keempat. Hadis yang keempat ini merupakan hadis yang ke-381 dalam kitab Syama'ilun Nabi. Ini merupakan hadis yang dibawakan oleh Ammar. Daripada Ibnu Abbas ya, sorry. Anba'ana Ammar an Khalid عن خالد عن الحذاء قال أنبأنا عمار مولى بني هاشم قال سمعت ابن عباس يقول توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 65. Ini berbeza nih. Hadis yang keempat ini berbeza daripada hadis yang tiga tadi.
Hadis yang 3 tadi yang dibawakan oleh Ibnu Abbas, oleh Muawiyah dan Aisyah, umur baginda Nabi adalah 63 tahun. Sekarang dalam riwayat Ibnu Abbas yang lain, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat dalam keadaan usia 35. Ini riwayat lain Ibnu Abbas, yaitu 35. Bukan 65, bukan 35. 65. Ini juga diriwayatkan oleh oleh sahabat Ibnu Abbas. Dan hadis ini juga sahih. Cuman hadis ini kata para ulama, hadis ini asyad. Ya, syad. Ya, sebagaimana disebutkan dalam syarah Syekh Abdul Razak, ya. Wa ma jaa khilafuha an Ibnu Abbas radhiyallahu anha fa hiya syadatun aw muawwalatun. Ya. Jumhur ulama mengatakan bahwa umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah 63. Cuma dalam hadis Abdullah ibn Abbas yang lain ini, umur baginda Nabi adalah 65. Ini pun hadis sahih, tetapi hadis ini adalah syad. Kenapa hadis ini dikatakan syad? Karena hadis ini menyelisihi riwayat yang lebih sahih dan riwayat yang lebih banyak. Riwayat yang lebih sahih dan riwayat yang lebih banyak adalah umur baginda Nabi adalah 63. Ini hadis yang ke. Baik, sekarang kita pindah kepada hadis yang kelima, yaitu hadis yang ke-382. Macam mana bunyi dia tentang umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hadis ini dibawakan oleh Daufal bin Hanzalah. Daufal bin Hanzalah. Dan hadis ini tarafnya dhaif. Ya. An Daufal bin Hanzalah أن النبي صلى الله عليه وسلم قبض وهو ابن 65. Kata Daufal bin Hanzalani, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam qubida ini maksudnya diwafatkan dan beliau berusia 65. Ini riwayat Daufal bin Hanzalah. Cuman hadis ini adalah dhaif. Ini tidak dapat dijadikan sebagai landasan ataupun hujjah. Baik. Sekarang hadis yang ke-6 yang menjelaskan tentang usia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu hadis yang ke-383. Daripada Anas bin Malik. An Anas bin Malik annahu sami'ahu yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa bit-tawil al-ba'in. Di sini sudah dijelaskan ya. Dia sudah dijelaskan pada pada penjelasan mula-mula. Wala bil qasir, wala bil abyad al ahmaq, wala bil adam, wala bil ja'd al qatat, wala bis sab. Ba'athahu Allah Ta'ala ala ra'si 40 sanatan. فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين وتوفاه الله على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. Tengok ni. Macam mana hadis yang ke-6 ini menceritakan tentang usia baginda. Kata Anas bin Malik bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa bitawilil ba'in. Baginda Nabi adalah bukan orang yang sangat tinggi menjulang ke atas, bukan. Bitawilil ba'in, bukan. Jadi Rasulullah itu adalah tinggi tetapi tingginya tidak menjulang, tidak terlalu tinggi. Wala bil qasiri, dan tidak pula baginda itu adalah orang yang pendek. Tidak pendek tetapi tinggi. Tingginya tidak menjulang, tinggi biasa. Wala bil abyadil ahmaki, dan tidak terlalu putih, sangat putih. Seperti mana putihnya kain kapas ataupun kain kertas. Kain kapas. Wala bil adam, dan tidak pula kulit beliau itu adalah coklat seperti mana coklat sawo matang. Tidak coklat. Tetapi beliau putih. Jadi maksud putih di sini adalah putih kemerah-merahan. Tidak terlalu putih. Kalau orang terlalu putih tidak comel, tidak indah. Tetapi dia putih. Putih kemerah-merahan.
Itu kulit baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala bil ja'dil qatat. Dan rambut beliau itu tidak keriting. Wala bisabti, dan tidak pula apa ni? Wala bisabti ini maksudnya lurus sangat. Apa terjemahan di sini? Wala bisabti, dan tidak lurus kaku. Jadi rambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak keriting dan tidak lurus kaku. Dan tidak sangat lurus. Maksudnya adalah rambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah cikal beralun. Ya. Rambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah beralun. Tidak keriting tapi dia beralun. Ba'athahu Allah Ta'ala ala ra'si 40 sanatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutusnya ketika berumur 40 tahun. Nabi diangkat menjadi Rasul adalah 40 tahun. Diutus menjadi Rasul menjadi 40 tahun. Fa'aqama bi Makkah 10 sinina. Setelah itu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menetap di Makkah selama 10 tahun. Ini dalam riwayat Anas bin Malik. Dalam riwayat yang lain. Dalam riwayat Anas bin Malik. Jadi setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus, beliau menetap di Makkah selama 10 tahun. Sedangkan dalam riwayat yang lebih sahih yang banyak adalah 13 tahun. Wa bil Madinati 10 sinina, dan di Madinah 10 tahun. Jadi 40 campur 10, 50 campur 10, 60. Wa tawaffahu Allah ala ra'si 60 sanatan wa laysa fi ra'si wa lihyati 20 sya'ratan bayda. Ya. Baginda Nabi diwafatkan ketika berumur 60 tahun, di mana uban yang terdapat dalam rambutnya dan janggutnya tidak sampai 20 helai. Apa yang dimaksud dalam hadis ini? Yang pertama, bahwasanya kesimpulannya dalam hadis ini berkaitan dengan umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa dalam hadis ini, dalam hadis Anas bin Malik, umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah 60 tahun. 60 tahun. Tetapi umur yang 60 tahun ini, bilangan ganjilnya tidak disebutkan. Tidak disebutkan. Kadang ada orang yang bertanya kepada kita, umur kamu berapa? Lalu kita jawab, lebih kurang dalam 40 tahun. Padahal 40 tahun lebih. Lebih 1 tahun kah? Lebih 2 tahun kah? Lebih 3 tahun kah? Jadi di sini hadis ini tidak disebutkan bilangan ganjilnya. Atau sisanya tidak disebutkan. Jadi hanya menyebutkan bilangan genapnya saja. Ya. Jadi hadis yang dimaksud dalam hadis ini adalah, kata ulama menjelaskan bahwasanya bilangan usia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak disebutkan bilangan ganjilnya. Ya. Dan yang benar adalah umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah 63 tahun. Dan ketika beliau wafat, uban yang terdapat dalam rambut dan janggutnya itu tidak sampai 20 helai. Macam mana sahabat tahu? Karena sahabat Anas bin Malik ini dia melihat, menghitung dan sebagainya. Ini dari saking kecintaannya seorang sahabat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaf. Kemudian hadis yang ke-384 ini sama dengan hadisnya tadi. Tentang hadis yang menjelaskan tentang usia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sudah habis. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita, yaitu pembacaan kitab Syama'ilun Nabi minggu depan, yaitu bab yang ke-54, yaitu babu ma jaa fi wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tajuk yang menjelaskan tentang kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hada wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hada astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin.
Apabila ada kesalahan dan kesilapan, itu datangnya daripada Allah Subhanahu, itu datangnya daripada saya sendiri, dan apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu lakum jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.